Jadi kita mikirkan satu kaedah yang baru yang mana lebih senang untuk masyarakat menghubungi kita dari sudut menyalurkan maklumat-maklumat jenayah. Khususnya dari sudut kes-kes yang kita dapati bahawa ada pun aktiviti perjudian yang berlaku. Kes-kes yang mana boleh membantu kita dalam siasatan-siasatan jenayah tertentu. Dan juga untuk memberi kita maklumat-maklumat tentang perkara yang bernas yang lain. Serta kita juga boleh menyemak ataupun bertanya khabar tentang status penyiasatan kes masing-masing.